TV, KPM. Hai, assalamualaikum salam sejahtera. Anda sedang menyaksikan didik TV KPM hari ini bersama-sama dengan saya Ria selaku pengacara anda. Apa khabar murid-murid di rumah? Didoakan dalam keadaan yang sihat sejahtera. Ingat pesan Ria selalu eh, jaga diri, jaga kesihatan, okey? Dan hari ini kita nak teruskan dengan slot sukses SPM 2022 untuk mata pelajaran matematik. Nak tahu siapakah guru yang akan bersama-sama dengan Ria pada hari ini? Ayuh kita saksikan dahulu profil beliau. itulah dia kita dapat saksikan profil guru kita pada hari ini dengan itu Ria ini mengalu-alukan sekali lagi kedatangan cikgu Azman ke studio. Assalamualaikum cikgu, apa khabar? Assalamualaikum. Saya sihat-sihat alhamdulillah, Ria. Okay. Ria tanya, rihat sihat juga cikgu, alhamdulillah. alhamdulillah. Okey, untuk hari ini cikgu, subjeknya kita nak belajar fungsi dan persamaan kuadratik, tapi sebelum tu cikgu tak lengkaplah kalau kita belajar ni tak bersama dengan murid-murid cikgu. Okey, cikgu nak memperkenalkan murid-murid yang -murid akan bersama-sama dengan kita di Google Meet, silakan. Okey, Ria, hari ini kita bersama empat orang pelajar daripada SMK Tanjung Chat, Kota Baru Kelate. Okey, hmm. E. Adi sebenarnya seorang demi seorang. Okey, yang pertama di atas sekali kita ada Adilia. Ya, Adilia. Adilia Boleh Sebelah... lambai, ya. Adilia. Okey, di sebelahnya pula kita ada Syahzanani Syuki. Okey. Okey di sebelah bawahnya kita ada Afini. Mm -hmm. Dan di hujung sana ada Aini Suhada Wow, ya. nampak ceria kesemuanya ya cikgu Mungkin cuti sekolah, hari ya. Jumaat Bantan Di kota baru ya. pastinya Okey cikgu, dah mungkin untuk standar pembelajaran kita pada hari ini Bagi subjek Okey. untuk hari ini pada hari ini saya akan bersama-sama dengan uh, Ria dan anak-anak murid di Google Meet okey akan membincangkan satu tajuk yang sangat menarik iaitu tajuk fungsi dan persamaan kuadratik dalam satu modul ubah okey lebih kepada sukses SPM ini, kita nak menumpukan kepada bagaimana untuk menjawab soalan-soalan yang berformatkan okey ber, apa, berdasarkan format terbaru SPM KSSM okey yang mana kita dapati baru-baru ini menjadi isu kita tengok ada pelajar terkejut tengok format baru ni. Hmm. Jadi pada hari ini kita nak kongsi sama-sama berdasarkan pengalaman yang lalu. Okey, bagaimana pelajar-pelajar nak buat persediaan untuk menghadapi topik ini supaya pada hari exam Sebenarnya nanti dapat menjawab walaupun diberilah bagaimana rupa bentuk soalan sekalipun tetap juga semuanya mudah. Kerana pada saya saya, saya selalu, bersama pesan kepada anak murid saya bahawa untuk berjaya matematik ini, satu je mindset kita ialah matematik itu kacau. Ya. Okey, baik cikgu dah mungkin objektif pembelajaran kita pada hari ini. Okey, alright. Okey sebelum tu Ria saya nak kenalkan sikit lagi sekali. Ah. ah ini sekali lalu orang kata tak kenal maka tak cinta. Okey inilah saya sebenarnya okey Azman bin Saad nama dalam group kalau jumpa saya Azman Reski. Okey. Alright JU kebangsaan okey. Matematik itu adalah kacang pada saya. Okey. Ah ini sekali lalu pandang pun nampak begitulah. Alright. So objektif saya pada hari ini yang mudah saja. Yang pertama sekali lah penerangan. Saya nak berikan penerangan bagaimana potensi topik ini dalam peperiksaan SPM format sebaru, KSSM. Okay, yang kedua ialah saya nak, nak, nak tahu, pelajar pada pada hari ini dapat menjawab sekurang-kurangnya lima soalan dengan baik dan tepat. Hmm. Dan yang ketiga ialah murid boleh menyelesaikan masalah melibatkan fungsi dalam dan satu boleh ubah. Sama ada soalan itu biasa atau kebat, kita nak rendah saja hari ini supaya hmm. mereka dapat sesuatu yang bermakna dan bermanfaat untuk masa depan mereka lah, Khususnya untuk menghadapi perusahaan SPM tahun ini. Murid-murid semua, untuk menjawab topik ini, Pertama sekali kita harus mahir apa? Okey. Yang pertama sekali kita mesti kenal pasti persamaan kuadratik satu boleh ubah. Okey. Yang kedua adalah kita mesti mengembangkan satu ungkapan atau persamaan kuadratik. Okey. Dan yang ketiga adalah menulis ungkapan ke bentuk am. Ah ini yang paling penting sekali. Mesti pandai menulis ke bentuk am dan yang keempat adalah kita selesaikan. Okey. Kita fakturkan, kita menggunakan pemfakturan untuk menyelesaikan. Kita boleh guna kalkulator tetapi kita nak elakkan supaya pelajar mahir dan dapat ilmu matematik tersebut. Okey. Mm. Jadi ingatan kepada semua pelajar-pelajar Google Meet dan juga di luar-luar luar sana, okey. Imbas kembali. Okay. Pastikan anda tahu kenapa sesuatu itu dinamakan sebagai kuadratik. Satu boleh ubah. Okay. First kali syarat adalah mestilah satu huruf dan kuasa tertinggi adalah kuasa dua. Tetapi berhati-hati kerana ada sesetengahnya nampak macam kuadratik. Tapi bukan. Contoh begini. X di kuasa dua di bawah pecahan. So hmm. itu bukan kuadratik sebab bila kita naikkan ke atas akan jadi negatif. Itulah hukum indeks. Okay. Alright. Dan yang ketiga adalah begini. Adakah dia kuadratik? Kita tengok pun Betul lah. Betul. Tapi kita kena susun dulu. Pastikan kita susun dulu. Pastikan ada yang kuasa dua, yang tak ada kuasa dan yang nombor sahaja. Dan ingatan lagi satu yang penting kali ialah rezeki pemarkahan SPM. Kita kena tahu. Okay? Cikgu-cikgu di sekolah akan kongsi selalu kepada anak-anak murid. Pemarkahan ialah yang pertama kali mesti pandai tulis ke bentuk am. Contoh beginilah. Ada kuasa dua, tiada kuasa dan nombor sahaja. Sama kuasa. Inilah bentuk am. Okay, pastikan ada tu untuk markah yang pertama lah. Okay, yang kedua lah kita memfakturkan. Dan pastikan yang kuasa dua ini sentiasa positif dan sentiasa dalam sebutan yang paling mudah sekali. Mm -hmm. Alright. Yang kedua adalah pemfakturan. Okay. Mesti ada bentuk dua kurungan dan pastikan kurungan ini tiada pecahan dan tiada perpuluhan. Dan yang ketiga adalah menulis punca, jawapannya. X berapa, Y berapa. Itu contoh penting. Alright. Okay. So, contoh kesalahan yang selalu berlaku dalam SPM adalah begini. Ada calon yang selalu buat begini. Okay. Ini jawapan tepat begini. Tetapi ada pelajar yang buat, dia tulis point 2.5 okey ataupun dia bagi bentuk pecahan begini mm -hmm. okey bentuk am tidak boleh begini dia mesti berbentuk yang nombor uh, integer biasa saja. Okey, kalau buat begini markah hilang satu. Rugilah Raya, kan? Betul. Right. Ha, dia kan? Hmm, Alright. itu yang penting saya ingat kepada semua pelajar sebelum kita memulakan sesi pelajaran kita pada hari ini. Okey, baik itulah dia objektif dan juga kemahiran yang perlu ada pada setiap pelajar untuk kita cemerlang dalam mata pelajaran matematik. Kita akan kembali selepas ini. Sukses SPM 2022 kita nak belajar mata pelajaran matematik dan Ria masih lagi bersama-sama dengan Cikgu Azman. Cikgu, mungkin kita boleh teruskan dengan bahagian A pula. Silakan. Okey, Bu. Terima kasih, Ria. Alright. Okey. Kita terus pada soalan okey bahagian A. Soalan bahagian A ni formatnya adalah format soalan bentuk struktur respon terhad iaitu soalan yang bentuk topikal dan direct to the point biasa orang kata gitulah jawapannya dan markah antara 2 sampai 6. Okey, kita lihat soalan yang pertama. Okey, kalaulah keluar soalan bentuk begini, alhamdulillah sangat mudah kerana apa? Pelajar tahu apa nak dibuat. Sebab apa semua semua dah diberikan. Okey. Jadi untuk di sini macam cakap awal tadi, step pertama adalah mesti tulis ke bentuk am, iaitu di sebelah kanannya sama dengan kosong. Jadi di sini apa kita perlu buat? Kita pindahkan yang sebelah kanan ini ke sebelah kiri supaya kanan jadi kosong. Mm -hmm. Okay? Dan berhati-hati dengan simbol. Kalau negatif, jadi positif. Kalau positif, jadi negatif. Ramai pelajar yang selalu tersilap dekat situ. Okay? Ah, ini step yang pertama. Pastikan ada. Yang kedua, kita kena buat pemfaktoran. Okay. Kalau di sekolah, cikgu kata gunakan kereta sahaja. Tapi saya tak nak supaya pelajar ada ilmu matematik itu. Jadi untuk membuat pemfaktoran, mudah sangat. Kita lihat yang bahagian 3B kosa 2 dahulu. Okey, apakah faktor bagi 3B kosa 2? Ialah 1B darab dengan 3B sahaja. Jadi akan dapat 3B kosa 2. Jadi kita buat pemfaktoran. Okey, ada dapat begini. Begini kita buat begini. Ya. Di mana sebelah kanan ini kita akan masukkan nombor yang sebelah kan, kiri sana. Okey, B dan 3B. Dan kita ada dua pemfaktoran. ...kita kena pilih salah satulah. Okey, contoh katakan pelajar ini cuba-cuba jaya. Dia menggunakan satu dengan sepuluh. Pendaraban bersilang akan dapat sepuluh B dan tiga B. Kemudian untuk menjadikan nak pilih yang mana? Okey, tengok. Di situ kita perlukan tiga belas B. Positif. Jadi nak jadikan dia tiga belas, mesti ada simbol tambah dan tambah. Okey, tetapi di sini, pelajar-pelajar kena berhati-hati kerana... ...simbol di sini akan mengikut simbol di sini. Ha, bila simbol di sini mengikut, apa jadi satu darab sepuluh akan dapat positif sepuluh. Sedangkan soalan kita negatif sepuluh. Jadi ini bermaksud persamaan kita ini tidak betul. Maka kita kenalah cuba lagi sekali dengan gunakan kaedah yang kedua pula iaitu dua darab lima. Okay. Cara sama, okay, tapi kita gantikan nilai dengan dua dan lima. Okay. Contoh di sini lah kita masukkan pendaraban silang. Okay. Dapat lima belas, okay, dapat dua B. Nak jadikannya positif tiga belas. mestilah yang besar tolak yang kecil. Jadi di sini akan buat simbol tambah, sini simbol tolak. Dan simbol di sini akan mengikut. Akan mengikut saja. Jadilah juga tambah dan tolak. So di sini didarabkan akan dapat negatif 10. Dan di sini boleh darabkan dapat 3B kuasa 2. Okay. Di sini kita buat operasi tambah dan tolak saja. Di sini operasi darab dan darab. Ha, so bila dah, ini dah sama di sana semua, maka inilah jawapannya. Cuma berhati-hati dekat situ anak-anak murid semua. Okay. Pendaraban bersilang tulisnya sebaris. Jadi kotak dua ini wajib ditunjukkan. Okey, ini kotak kedua pastikan ada samalah kosong dan akhir sekali kita pindah-pindahkan. Okey, 3b tolak 2 bila kita pindahkan akan jadi b sama dengan 2/3 dan B tambah 5 bila kita pindah-pindahkan, dapatlah B ialah negatif 5. Okay? Nampak begitu mudah saja. Okay? Tiga step ini saja diperlukan untuk mendapatkan jawapan yang betul. Okay? Contoh yang pertama. Seperti contoh yang kedua. Okay. G tambah 2 kuasa 2 sama dengan 2G tambah 7. Okey, nampak soalan ini macam masih mudah lagi. Okey, oleh sebab masih mudah, saya nak bertanya murid-murid di Google Meet kita, bagaimanakah ada tak sesiapa yang boleh mencuba jawab soalan ini? Bagaimana strategi anda untuk menjawab soalan ini? silakan kalau ada sesiapa yang ingin mencuba. Okey, mungkin murid-murid boleh angkat tangan sesiapa yang sudah bersedia. Boleh kongsikan bersama Ria dan juga Cikgu Azman. Boleh? Mereka masih takut-takut, hmm? saya bantu jual lau. Okey, okay, saya bantu dulu. Okey, hmm. saya bantu dulu kali ini saya nak minta nanti saya tunjukkan sedikit step. dan saya nak akhir sekali anak-anak okay. murid sini tunjukkan jawapan mereka. Ya. Yeah. Ha, okay. So ini di sini, langkah pertama ialah bila ada kuasa dua, pastikan ada dua kurungan yang sama. Ha, kita hmm. kembangkan dulu. Okey, kembangkan dulu. Kemudian bila sebaris begini, kita kembangkan lagi yang dua kurungan tersebut. Okey, kurungan kurungan tersebut dapatlah G kuasa 2 tambah 2G tambah 2G tambah 4 dan kita pindahkan sebelah kanan ke sebelah kiri jadilah negatif 2G dan negatif 7. Berhati-hati dengan simbol positif negatif bila dipindahkan. Okey, kemudian tersusunkan ikut kumpulan masuk sini. G kuasa 2, okey ada G kuasa 2 saja. 2G 2G tolak 2G, tinggallah 2G sahaja. Dan 4 tolak 7 dapat negatif 3. Okay. Sampai sini. Yang ini tiada markah. Yang ini tiada markah. Di sini baru ada markah yang pertama. Itu oh. bentuk am. Mm -hmm. ha, kemudian kita akan gunakan kaedah pemfaktoran yang ini sangat mudah lah. Ia ya, nak kan? g kuasa 2 tu terhasil daripada g darab g sahaja. Okay, g darab g sahaja mudah sahaja. Okay, bila dapat tiga pun sama juga satu darab tiga sahaja letak di sini. Okay, pendaraban silang 8g dengan 3 akan dapat 8g sorry g darab 3 dapat 3g g darab 1 dapat g nak jadikan di sini positif 2g maka mestilah yang besar tolak yang kecil okey dan diikutlah sekali okey diikut sekali maka dapatlah jawapan yang di sini jadi negatif 3 okey dah mengikut istilah okey dan g darab g dapat g kuasa 2 okey seterusnya Ah, okay. Jangan lupa step yang kedua, okay? Yaitu tulislah bentuk pemfaktoran. Darabnya silang, tulisnya sekali, sebaris begitu, ah, okay? Pastikan, okay? Dan sama dengan kosong tu wajib ada. Dan seterusnya, ah ini saya tanya nama kita. Apakah jawapan selepas kita buat pemfaktoran tersebut? Boleh tunjukkan tak jawapan anda semua? Biar satu Malaysia tengok jawapan anda betul ataupun tidak. Silakan. Okay cikgu nak pilih seorang ke kita semua? Kita bagi keempat-empat kita bagi peluang okay, untuk tunjukkan jawapan. Tunjukkan, tunjukkan jawapan. jawapan. akhir ya cikgu? Ya. Okey. Boleh angkat kertas. Okey, Adila sudah menunjukkan jawapannya. G1, G-3. Okey. Okay. Uh, okay. Aini Suhada. Okey, terlindung sedikit. Tak berapa nampak. <coughs> Sorry. Okey, alright. Okey. Okey, jawapan akhir. Okay, Okey, Aini sudah sudah nampak. Okey, alright. Kemudian Sazani Suzuki, ah, Sazani Suzuki, Sazani Suzuki. Okey, alright. Saya nak, okey, terima kasih kepada semua. Okey, saya minta okay. Sazani tunjukkan jawapan anda. Sazani tunjukkan jawapan anda. Sazani, Sazani boleh tunjukkan sekali okay. lagi. Satu kesilapan yang Sazani lakukan ialah uh -huh. dia tidak membuat jawapan akhir tu. Okey, G tolak satu, G tambah tiga, dia tak buat simbol sama dengan kosong. Jadi hilang maka kata Sazani ya. Okey, berhati-hati. Alright. Okey, so selepas ini. Ha, kita buka kurungan. Kurungan pertama, G tolak 1. Bila kita kembangkan, bila kita hilangkan uh, tanda negatif, jadilah positif. Jadi, G tambah 1 untuk yang pertama. Dan hmm. yang kedua, apabila G tambah 3, maka akan jadi jawapan G tolak 3. Simbol dia bertukar sahaja. Okey. Alright. Okey, sekarang kita pergi soalan yang ketiga. Ah. Ha, okay. Sudah dua contoh saya berikan kepada mereka semua. Untuk yang ketiga ini, saya nak mereka cuba selesaikan. Okay. Hmm. Ada tak sesiapa yang nak mencuba jawab? Ha, bagaimana strategi anda untuk jawab soalan ini? Hmm. Okay, silakan. Okey, mungkin kita boleh pilih cikgu. Okey, ada yang angkat tangan. Okey, Afini oh, yang okay. angkat tangan. Okey, silakan Afini. Afini silakan. Um, saya akan pindahkan tempat ke sebelah kanan dan kembangkan yang di atas. Okey, sama saja saya fikirkanlah. Bagus. Seterusnya Afini. Kemudian uh, saya uh, susun menjadi bentuk arm. Okey. Okey. Seterusnya Afi ni. Ah, Okay, alright. Okay, seterusnya tanya Terima kasih Afi ni, ni ya. Okay. terima kasih. Okay, Afi ni nampak dia punya ID tu dah nampak. Okay, jadi terima kasih Afi ni. Okay, cikgu sambung seterusnya. Okay, selepas dah tulis ke bentuk am ini pastikan okay, kita mahir untuk memfakturkan. Kalau tidak rugilah ah. Ha, ah di sini dah dapat satu markah di sini, satu markah baru dapat satu markah. Langkah yang pinjamkan tadi. Okey, pemfaktoran. Okey, oleh sebab 6p kita ada 6p ni faktor bagi 6p lah 1 darab 6 dengan 2 darab 3. Kita ada dua pilihan. Okey, jadi di sini kita kena banyak cuba berjayalah. Okey, cuba jaya okay. kan, Jadi kita ambil lah dulu 2p3p, ambil. Kenapa sambit 2p3p? Ah ha, saya nampak macam nombor ini macam dekat-dekat ya -dekat dengan 20 nanti. Okey, untuk 20 pula kita memerlukan ah, faktor bagi 20 ada ada banyak iaitu 1 kali 20 okey ah, 2 2 kali 10 dan juga 4 kali 5 ada tiga faktor yang kita boleh gunakan okey jadi kita kena gunakanlah okey contoh saya ambil 5 dengan 4 okey kita ada, ada banyak ya nah, kita boleh gunakan cuba jaya okey alright contoh ni saya cakap tadi pendarabannya secara bersilang okey jadi 2p darab 4 akan dapat 8p Okey, 3P dan 5 kena dapat 15P. Ha, di sinilah pelajar kena berhati-hati untuk melihat di sini pastikan ikut jawapan kita iaitu kita nak negatif 7P. Okey, kalau negatif 7P, kita kena ingat bila negatif mestilah yang besar tu simbol negatif, yang kecil simbol positif. positif. Ah, ha, supaya dapat negatif. Dan di sini akan ikut si simbolnya. Hmm. Okey, negatif positif akan dapat negatif 20. Ha, sama macam soalan kita. Dah hujung sana macam biasalah. 2P, 3P akan dapat 6P kuasa dah. Okey, alright. Okay. So, di sini biasanya Ria, okay, mm. dan anak-anak murid semua, cikgu-cikgu dekat sekolah memang akan ajar menggunakan kalkulator semata-mata. Okey, jadi kalau boleh kita faham guna kalkulator dan kita faham juga guna kaedah pembuatan macam biasa ni. Mm. Supaya kita lebih mahir dan kita, kita suka lah benda ni. Okey, dan jangan lupa ya anak-anak semua, murid-murid semua, pastikan pendaraban secara bersilang dan tulisnya sebaris. Okey, sebaris. Ada pelajar suka buat yang bersilang juga. Itu mm. ha, tak betul. Okey. Dan di sini dapat 2P tolak 5 dan 3P tambah 4. Okey. Cuma di sini kena berhati-hati. Okey. Bila kita tulis bentuk begini, kena berhati-hati. Ada pelajar tersilap pindah. Okey. Alright. So, untuk 2P tolak 5 ini, bila kita pindahkan, first kali kita pindah sini akan jadi positif 5. Dan untuk hilangkan 2 ni, kita bahagi 2, bahagi 2. Okey. Bila ada bentuk nombor di depan ada, di belakang ada, dia mesti bentuk pecahan. Okey. Jadi, jawapan pertama tu akan jadi 5 per 2. Okey. Hmm. Simbol bertukar je negatif, positif. Positif, negatif. Dan pelajar juga boleh buat secara bentuk pecahan ataupun bentuk perpuluhan jawapannya diterima. Ha, cuma dalam kurungan ini pastikan tidak ada pecahan dan juga tidak ada perpuluhan di sini. Paling penting. Uh -huh. Okey, kita tengok pula soalan yang keempat. Ah, ha, Okey, soalan keempat. Nampak masih mudah lagi. Tetapi dia nampak macam kiri kanan ada pecahan ni. Ha, uh -huh. Macam tu nak buat. So, ya ini ingat kepala kita mudah ya. Contoh kita buat. Okey, 1 per 2 sama dengan 1 per B. Okey, kalau kita jenis B? pastikan kita ingat darab silang atas bawah. Itu yang keluar dia. Okay? So kita darab silang atas dan bawah. Okay? Begini. Okay? Yang ini pergi naik ke atas sana. Yang ini naik ke atas sini. Kemudian kita kembang macam biasa. Okay? Kembangkan macam biasa. Okay? Pastikan saya cukup takut kalau murid-murid tersilap dengan simbol. Lah. Dan semua -semua. Kita kat bahagian nak memindahkan. Okay? memindahkan. Untuk pindah ni pun kita kena tahu juga. Kadang-kadang pelajar ni dia pindahkan silap. Okay? Cuma ingatkan, okay? tengok yang kuasa dua tu. Pastikan yang kuasa dua ni sentiasa positif. okay? Jadi di sini, sebelah kiri tu dia sudah positif, maka yang sebelah kanan tu pindah ke sebelah kiri. Andai kata yang yang kuasa dua tu ada sebelah kanan, sebelah kanan, okay? jadi yang kiri pindah. Okay? Kena hati-hati kisah -hati, tu, takut silap. Okay? Kemudian dah sampai sini. Ha, ingat kan, nampak sebut buat kalau macam-macam ni. Ada hijau, ada kuning. Yang kuning itulah yang akan memberikan markah yang pertama buat anak murid-murid semua. Okey, selagi tak ada yang kuning tu bentuk am ni markah tidak ada walaupun panjang mana kita buat soalan. Okey, jadi berhati-hati. Jadi di sini, okey, kita boleh gunakan graf pertaruhan tadi. Okey, untuk contoh saya tunjukkan situ, x Aa, x betul lah. Okey, untuk dapatkan 28, dia ada 1 x 28. Okey, mm -hmm. kemudian kita ada 2 x 14, kita ada 7 7 x 4. Okey. Yang mana kita nak pilih? Ah ha, kita mesti pilih yang manakah memberikan jawapan bila kita tambah ataupun tolak akan dapat yang sama dengan 3 tu. Jadi yang ini bila tambah dapat 29. Tak boleh lah. Tolak 7 memang tak boleh pakai. Okey. Yang ini tambah dapat 16, tolak dapat 12. Tak boleh pakai juga. Yang ini bila tambah dapat 11, bila tolak dapat 3. Okey, ada nombor 3 situ. Mm -hmm. Ah ha, itu so kita akan gunakan itu Gunakan 7 dengan 4. Terbalik tak apa, tak ada salah. Okey. Darab silang. Okey, x kali 4 4x. Okey, selajukan sikit. x kali 7 dapat 7x. Okey. Apa simbol nak guna? Jawapan kita nak positif 3. Mm -hmm. mestilah yang besar positif, yang kecil negatif dan selesaikan. Okey, ini ikut simbol. ikut simbol, maka akan dapat 28. Lepas tu x kuasa 2. Ha itu. selari begini. Okey. jawapan akhirnya positif jadilah negatif. Negatif, negatif jadilah positif. Okey, selesai. Begitu mudah untuk dapatkan markah kalau masuk bahagian A begini. Okey, baiklah penerangan yang cukup jelas eh oleh Cikgu Azman pastinya untuk murid-murid macam mana cara untuk menjawab bahagian A dengan begitu baik sekali. Kita akan berehat dulu sebentar. Kembali lagi selepas ini terus bersama kami dalam minds. bagi mata pelajaran matematik Ria masih lagi bersama-sama dengan Cikgu Azman. Baik Cikgu, kita nak teruskan dengan bahagian B pula silakan. Okey, baik Ria. Okey, murid-murid yang di Google Meet agak di di, di luar sana, okey, kita sambung dengan bahagian B. Okey bahagian B ini format SPM baharu ialah soalan untuk respon berstruktur okey dan dia punya markah minimum adalah 7 maksimum adalah 12 jadi banyak markah jadi bahagian B ini dia akan pecah dah soalan A dan B lah dah begitu okey alright tengok contoh alright rajah menunjukkan sebuah bingkai gambar yang ditempah oleh puan Zakia. okey soalan A ungkap perimeter KP okay, bingkai itu dah sebutan x okey soalan hanya berminta ungkapkan perimeter. So sambil kita baca soalan, kita dah ada dalam set nombor kita dah. Itu perimeter apa dia? Okey, hmm. jadi pelajar mesti tahu. Alright, so di sini langkah pertama kita ialah kita keluarkan maklumat. Okey, maklumat maklumat di sini apa dia? Okey, yang pertama sekali ialah panjangnya diberi iaitu 2x kuasa 2 tambah 3. Okey. Yang kedua lebar pun diberi iaitu 4x tolak 5 cm. Dan soalan minta hitung perimeter, ungkap perimeter. Jadi bila sebut perimeter mestilah ada Hasil tambah dua yang panjang tambah dengan dua yang lebar. Okey, itulah perimeter. Ada pelajar yang fikirkan perimeter ni ialah masih lagi panjang darat lebar. ini adalah luas. Jadi pastikan pelajar mahir tentang konsep asas ni lah. Okey, jadi kita pun tahu dua kali panjang tambah dua kali lebar. So, just masukkan maklumat. Ha, nah, masukkan maklumat saja. Okey, di situ. Maka P. Nah, perimeter kena guna, guna huruf P sebab soalan minta P sama dengan dua kali panjang dua x 2 dua tambah tiga tambah dengan Dua darab lebar, dua kali dengan empat atau lima. Okay, di situ ada dua kurungan. Okay, jadi kita pun kena kembangkan. Buka kurungan tersebut. Jadi darab masukkan ke dalamnya. Lah. Jadi dua darab dua ekosa dua. Okay, dua darab dengan tiga. Ya, kemudian dua darab empat. Dan juga dua darab lima. Semua kita kembangkan masuk. Okay, kemudian dapat begitu. Dan di sini masih lagi belum selesai lagi. Kerana di sini adanya enam dan adanya sepuluh. Boleh digroupkan lagi, dikumpulkan lagi. Jadi 4x kuasa 2, kemudian tambah 8x dan juga 6 tolak 10 akan dapat negatif 10. Di sini selalu pelajar yang buat mistake lah. Okay, jadi berhati-hati dengan simbol positif negatif. Okay, sampai di sini. Okay, sampai sini maka selesailah tugasan kita. Yang pertama itu ungkapkan perimeter P. Mesti ditunjukkan adanya kuasa 2, tiada kurungan apa semua. Inilah lengkap jawapannya sampai sini. Okay, alright satu markah saja. Maksudnya working ini, jalan kerja ini tak tunjuk pun tak apa sebenarnya. Tetapi working. kalau tak tunjuk, bagaimana nak dapat yang kuning ini? Ha, jadi nak tak terpaksa lah tunjukkan juga. Tetapi tiada markah diberikan. Okey. Kemudian B. Okey, B diberi perimeter seluruh bingkatlah 188, hitung beza dalam cm panjang dan lebar potret itu. Okey, soalan minta ialah perimeter ialah 188. Diberikan maklumat perimeter. Okey, perimeter tadi ialah P. Ha, itu kita, keluarkan maklumat. Jadi, langkah pertama kita adalah susun balik yang tadi. Ambil daripada A tadi. Cuma tambah, gantikan P dengan 188 soalan tadi. Jadi, mm -hmm. ha, okay. so, untuk mencari beza panjang lebar ni, kena tahu dulu berapa panjangnya, berapa lebarnya. Okay, jadi, di sini stepnya macam kita buat yang di bahagian contoh soalan bahagian A tadi. Okay. Cari sampai dapat X tu berapa. Ha, maka step pertama tadi, mesti susun jadi bentuk am. Okey. Jadi di sini oleh sebab sebelah kanan ni ada x kuasa 2 positif, maka yang 188 lah kita pindah sebelah kiri. Mm -hmm. Okey. Alright. So kita pindah sebelah kiri, jadilah negatif 4 ditolak dengan 188, maka jadilah 192 negatif. Okey. Kemudian anak-anak murid semua, okey, sampai di sini kita mesti pandai pemfaktoran. Cuma tadi saya ingatkan, jawapan kita mesti dalam bentuk sebutan yang paling mudah sekali. Jadi, di sini ada 4, ada 8, 1, 9, 2. Boleh dipermudahkan lagi dengan sifir 4. Ha, jadi, di sini perlaksanaan mahir. Jadi, dikecilkan akan jadi X tambah dengan 2X tam, tolak 48 sama ha, kosong. Di sini baru memudah sekali. Okey, dan pemfaktoran bersilang kita buat. Okey, di sini mestilah X dengan X. lah. Tak ada masalah lain. Okey, di sini untuk 48, 1 dengan 48. Okey, 2 dengan 24. Okey, dan seterusnya lagi. Okey, jadi dekat sini kita ada lagi 3 kali dengan 16 dan juga 8 kali 6. Okey, ada 4. Yang mana nak pilih? Ha, kita pilih yang inilah. Sebab 8 dengan 6 ni, bila tolak boleh dapat 2. Ha, so, kita akan ganti letak sini. Okey, darab silang macam biasa. Okey, dapatlah 8x dan 6x. Untuk jadikan dekat sini, positif 2, ha, mestilah yang besar tolak yang kecil. Kemudian ikut sahaja. Okey, bila ikut sahaja, ini kan dapat negatif positif. Dapat negatif 48. Okay. Hujung sana. Dan tulis semula dekat situ. Sampai dapat step yang kedua tu, Iaitu kurungan dua tu. Dan jangan lupa. Selesaikan. Okay. Selesaikan sampai dapat nilai X tu berapa. Okay. cuma di sini kenapa sulit abaikan? kenapa sulit abaikan? Kerana ukuran panjang dan lebar tidak boleh ada simbol negatif. Kita okay, ada panjang pokok negatif. Okay? Jadi kita ambil yang positif saja. Okay, ada calon Berhenti sampai sini. Dia kata selesai dah. Ha, ini yang silapnya sebabnya soalan bukan minta cari nilai X. Soalan minta cari beza panjang dan lebar. Ha, okay, jadi kena hati-hati sebab unsur kebat dia penting. Okay, jadi panjangnya, ya inilah. Gantikan X dengan 6. Gantikan X dengan 6. Ini untuk panjang dan untuk lebar. Okay, tolakkan sebab soalan minta beza. Ha, barulah dapat jawapannya akhir sekali 56 cm. Okay, baru selesai soalan ini. Okay, Tengok contoh yang kedua. Boleh faham semua yang anak-anak dekat Google Meet? Boleh. Okay. Tengok contoh yang kedua. Okey, nampak panjanglah saya bercakap banyak, saya pun penat bercakap nak minta pelajar bacakan soalan untuk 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 rakan-rakan uh, lain dan kita akan sambung lagi selepas ni. Ha sambung lagi latihan kita. Okey, okay. minta pelajar bacakan. Okey, Adelia, Adalia. Adelia, silakan. Tolong bacakan soalan Adelia. kos bagi suatu program lawatan sambil belajar ke Kuala Lumpur ialah RM5,400 untuk tujuan pembayaran sewaan sebuah bas dan tiket kemasukan ke beberapa lokasi lawatan. Apabila sembilan peserta telah membatalkan penyertaan di, di saat akhir, setiap peserta yang mengikuti rombongan itu terpaksa menanggung tambahan kos sebanyak RM30. Hitung kos asal dalam RM bagi seorang peserta yang mengikuti program tersebut. Okey, terima kasih ada Okey. Ada pelajar ya nampak ayat panjang kepala dia kata soalan kebat, susah dan aku tinggal. Biasa gitu. Jadi jangan buat begitu. Kita cuba cari keyword-keyword keyword sini. Okay. Kata kunci di sini lah kos lawatan tersebut ialah 5400. Itu uh, pertama info. Yang kedua dia kata bila pergi satu bas penuhnya berapa orang? Okey. Oleh sebab kita tak bagi tahu apa huruf kita gunakan, okey kita boleh guna sebarang huruf. Okey, saya guna huruf yang berkaitan senang iaitu tentang P untuk peserta. Senang saya gunakan. Okey, dan juga K untuk kos. Kita boleh guna sebarang huruf ya. Okey. Kemudian untuk dapatkan 5400 tu, mestilah jumlah peserta darab dengan jumlah kos. Ha, dapatlah 5400. Okey, itu yang pertama. Tetapi dekat sini soalan minta apa? Soalan minta hitung kos asal. Nak cari kos asal, nak cari K ni. Maka bila nak cari K ni dan soalan kita tadi. Bila sembilan orang peserta membatalkan, macam peserta asal P berkurang sembilan orang. bila berkurang sembilan, kos pula bertambah sebanyak rm puluh Jadi pastikan anda mahir untuk menukar ayat bahasa ke ayat matematik ini. Okay? kemudian, walaupun begini, hasil darab mereka tetap juga dapat lima empat ratus. Ikut soalan asal itu. Ah, okay, itu. Alright. Dan seterusnya, seterusnya apa kita nak buat? Kembang-kembangkan. Okay, dulu, di sini ada pelajar risau. Sebab apa? Sebab ada huruf P dan okay. K. Tadi kita kata satu huruf saja kerana ada dua. Okay, tak apa, tak ada masalah. Okay, kita kembangkan dulu. Ha, okay, kita kembangkan dulu. Cuma, oleh sebab soalan minta cari nilai kos tadi, kita jadikan P sebagai perkara, rumus. Supaya bila kita selesaikan nanti, P ini akan hilang. Okay? Alright, so kita selesaikan. Kembangkan yang kedua tadi tu. P darat K dapat. PK, okay, darat-darat semua ni. Saya anggap kamu semua benar-benar mahir lah. Okay? Kemang kembangkan, dapat begini. Okey. Dan hujung sana kita nampak ada PK. Okey. Di sini ada PK. Jadi PK ada dekat atas sini. PK. Ganti terus. Ah PK sama dengan 5400. Okey. Asalkan nampak P sahaja, okey, tukar dengan nombor yang ini. okey, selesaikan. Kemudian kita akan pindah memindahkan. Okey, pindahkan 5400 sebelah kiri ke sebelah kanan. Habis sebab kiri kanan sama nilai. Okey, kemudian kita hilangkan K, semua ni kita darabkan dengan K. Okay, jadi kat sini, darabkan akan jadi K. Akan jadi 9K kuasa 2. 270K. Sini habis. Sebab kita tadi kita dah pindahkan. Okay, dah habis kat situ. Alright. Kemudian kita susun. Oleh sebab 9K itu negatif. Maka jadi dia positif. Maka yang sebelah kiri itu kita pindahkan ke sebelah kanan. Okay, bila pindahkan ke sebelah kanan, jadilah positif. Ha, di sini pun sama dengan yang tadi cakap. Berhati-hati sebab yang ini sekali pandang nampak macam boleh dipermudahkan lagi dengan sifir 9 contohnya kita nampak okey ataupun sifir 3 kita kena test tengoklah okey di sini saya pindah kecilkan dengan sifir 9 jadi inilah yang paling mudah sekali okey alright kemudian sampai sini kerja kita jadi senang hanya perlu fakturkan sahaja okey dan selesaikan okey alright dan sama juga macam kes tadi bila ada negatif tulis abaikan kerana apa kos tak boleh negatif Okey, alright dan selesaikan itu. Okey, dapat dan key ialah adalah RM120. Okey. Boleh faham ya anak-anak semua ya? Murid-murid semua boleh faham? Okey, okay. bagus. Sekarang nak tengok faham tak faham ni, kita pergi tengok contoh yang ketiga. Okey. Ha, okay. Yang ni sekarang saya minta murid-murid untuk mencuba jawab ni. Okey, kalau boleh. Kalau boleh kalau boleh ya, eh? nak cuba jawab. Okey, tengok contoh soalan. Okey, lagi sekali saya nak minta seorang pelajar baca. Tapi kali ini dia baca dan dia terangkan apakah strategi dia. Okey. Ah, ha, okay. Silakan. Siapa? yang nak bacakan. Okey, kita ada Aini. Adik Aini, silakan. Raja menunjukkan satu iklan berkenaan harga bagi sepasang jersey yang dijual secara dalam talian dan semua urusan penghantaran adalah secara pos. Marilyn membeli empat ad sepasang jersey yang sama saiz untuk kegunaan pasukan bola badan sekolahnya. A. Eh, jika dia membayar sejumlah RM300 untuk kos keseluruhan pembelian jersi itu, hitung harga dalam RM bagi sepasang jersi itu. Apa yang saya faham daripada soalan menunjukkan Marilyn membeli 4 x sepasang jersi pada harga RM5 ad salak 2 sepasang dan perlu menanggung RM12 kos pos dengan jumlah bayaran RM300. Okey, terima kasih Ainil Suhada ya. Okey, dia dapat baca dengan lancar, dengan laju dan dia nampak apa yang akan perlu dilakukan. Itu dia tahu itu dia uh, cikgu tersebut, uh, eh, Marilyn cikgu lah sebab dia tahu pasang pelajaran sekolahnya. Okey. Marilyn membeli 4 ek pasang baju dan harga sepasangnya ini. Dan dia kata tadi perlu menanggung kos pos kerana semua urusan adalah secara pos. Okey. Jadi tuliskan. Dia bayar sebanyak 400 nya. Okey beli 4x pasang kemudian harga sepasang sekian-sekian dan perlu menanggung kos pos jumlah bayarannya adalah sebanyak RM300 jadi kemahiran menulis ke ayat matematik sangat penting mm -hmm. okey bila tulis begitu kerja pun menjadi senang okey kita kembang-kembangkan okey kita susun-susunkan pastikan menjadi bentuk am Okey. Alright. So, kembang-kembangkan. Dapat begitu. Okey. Sekali kita pandang nampak macam masih boleh dipermudahkan lagi dengan sifir 2 paling, paling, paling kurang lah. Okey. Sebab semua nombor genap. Jadi, kita kembang-kembangkan. Dapat begini. Ha. Ini sekecikkan dengan sifir 4. Okey. Sampai sini tali tali kecil dah. Maka kita pun buat pemfaktoran bersilang tu okay. dan dapat jawapan. Okey, di sini jawapannya selajukan jawapan ni. Okey, dapat okey. Sama juga abaikan kerana nilai kos tidak boleh negatif. Okey. Alright, kemudian selesaikan dapat jawapan sepasangnya lah. Apa lagi? Ada pelajar terhenti kat sini. Okey, dia fikir selesai. Hati-hati sebab kerana soalan minta kata hitung harga sepasang. Ini baru nilai x. Soalan minta sepasang. Okey. Jadi pastikan dapat sampai sini. Baru dapat makan penuh. Okey, dan soalan A dah selesai, kita tengok soalan B pula. Okey, B pula kata, ha ni soalan kebat aras rendah. Iaitu Puan Marilyn ni dia buat tambahan lagi. Bila mana tak cukuplah kot agaknya, okey, dia beli lagi 10 pasang. Dan dia bayar dengan menggunakan dua keping wang kertas RM100. Ha di kena hati, hati. Ada pelajar dia nampak 100, dia pun fikirkan RM18 darab dengan 10. Okey, hati-hati situ sebab soalan kata dia membayar dengan dua keping wang kertas. Jadi penulisan itu sangat penting. Okey, dan selesaikan macam biasa akhirnya dapat jawapan bakinya lah dua puluh ringgit. Okay. Alright. Okay. Baik, itulah dia contoh soalan dan cara untuk murid-murid menjawab bagi bahagian B. Ingat cikgu pesan tu jangan. Didik TV KPM. Anda kembali bersama Ria dalam Didik TV KPM hari ini untuk slot sukses SPM 2022 bagi mata pelajaran matematik. Kalau tadi kita dah belajar bahagian A, bahagian B dan sekarang apa kata Cikgu Azman, kita teruskan pula untuk kertas satu objektif. Silakan. Okey, terima kasih kepada Ria lagi sekali dan anak di Google Meet sana dan murid-murid di luar sana. Okey, tak boleh kita bincang kertas dua sahaja. Okey, mm -hmm. ha, kita bincang juga kertas satu sedikit sebanyak. Okey, cuma masa nak menekan sini lah. kertas dua ni dia ada bahagian A, B dan C lah. Okay, jadi kita hanya bincang di bahagian A dan B saja. Kenapa? Sebab bahagian C ini dia merangkumi A dan B. Dia combinekan sekali. Okay? Alright. Okay. Jadi sekarang kita sambung dengan apa, saya menjawab soalan kertas satu objektif. Ada pelajar kertas satu ini, dia, dia tak fikir mudah. Dah. Dia fikir senang saja. Tembak semua. Tembak hmm. semua. Okay? Jadi sangat merugikan. Okay? Ini antara tajuk yang mana sangat mudah kita nak skor markah. Okay? Nak skor markah. Kadang-kadang kita tengok pun tahu jawapan. Okay. Tengok contoh soalan nombor satu. Okay. rajah menunjukkan graf yang diwakili oleh suatu fungsi kuadratik. Okey, nyatakan persamaan simetri bagi graf itu. Ah, ha. clue ialah Dia mahu cari kita mencari persamaan simetri. Apa dia persamaan simetri ni? Ha. kalau dia dah ingat tak apa dia persamaan simetri? Agak-agak boleh ingat tak simetri? Hmm. Apa kata kita tanya murid-murid cikgu. Ha. Apa tak itu persamaan mereka... simetri? Apa ha. okay. right. Apakah ha. itu persamaan simetri? Simetri. Apa itu simetri? dekat pasal cubo. Boleh kita tanya Syazana cikgu. Apakah itu persamaan simetri Syazana? Okey. Um garisan tengah. Okey, okay, right. okey. Okay, garisan tengah. Okey, terima kasih Syazana ni. Okey, garisan tengah. Okey, simetri tengah-tengah kita. Dekat mm. tengok dekat sini Tengah-tengah dekat sini lah. Ah sini. Okey, nampak mudah ya. Okey. Yang penting kita tahu apa itu simetri. Ah okey, so simetri kita tengah, tengah kita kata. Oleh sebab dia potong sini, potongnya pada paksi x. Masih dia x. Jadi okay. C dan D confirm salah-salah. Ah -salah. hmm. tinggal A dengan B saja. Kelu lagi satu yang kita nak bagi mudah ialah tengok sini. Potongnya di sebelah kanan. Okey, bila kanan, jawapan mesti positif. Okey, sini negatif. Ah nampak dah tak perlu fikir banyak-banyak pun dah tahu dah jawapan. Itu B jawapannya. Okey, tapi kalau kita nak kira juga boleh. Itu kita buat garisan nombor. Kat sini kita buat garisan nombor. Okey, negatif 2 yeah? Negatif 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 gitulah. Okey, ambil di tengah. Sebab ni ada 1 2 3 4 5 6 7 8 9. So 1 2 3 4, 1 2 3 4. Ah ini tengah dia. Hmm. Apa nombor dekat sini? Ah 2. Senang saja. Okey, okay. itu okay. ah, contoh yang pertama. Okey. Tengok pula contoh yang kedua. Okey, yang lebih mudah lagi, tengok contoh yang kedua. Okey, yang manakah antara pertanyaan berikut adalah tidak benar tentang maklumat diberikan. Soalan mintalah yang tidak benar. Okey, tidak benar. Okey, cikgu ada membuat analisis. Kalau soalan bentuk begini, biasa dengan soalan kata tanya yang manakah yang benar, yang tidak benar. Biasanya nombor satu ni confirm jawapan yang tak bukan. Itu biasa analisis saya buatlah. Okey. Alright, kita tengok sekali, kalau sekali sekali dulu. Okey. Apabila umur Nadia, okey, didarabkan dengan umur Nadia lagi sekali, kemudian ditolak dengan 10 kali umur Nadia, yang sini ialah paling penting awak faham tentang ayat tu. Okey. Tapi sekali saya pandang nampak beginilah, nampak gini kan. Okey. First saya nampak, yang ni tidak benar ni. Sebab apa? Sebab nanti bila naik ke atas nanti sini, sini x, sini x2, akan di x3. Confirm akan dia x kuasa 3. Dah confirm dia bukan kuadratik. Okey, tapi dia betul tak benar. Jadi jawapan ni betul. Ah ha, cuba tengok ini lagi. Okey, umur Nadia okey, katakan x. Didarab dengan umur Nadia lagi sekali, maksudnya x darab x. Umur Nadia x darab dengan umur Nadia lagi sekali akan jadi x kuasa 2. Betul. Kemudian ditolak dengan 10 kali umur Nadia. Betul juga. Okey, hasilnya adalah 96. Okey, ah ha, ni betul. Alright, yang kedua, jisim Sofia kurang 5 kg. 5 kg berbanding abangnya. Katakan umur Sof, umur abangnya ialah x, maka tolak sikit 1 5, maka dapatlah umur dia. Okey. Kemudian sama dengan jisim purata jisim purata. Okey, purata jisim kawan kawannya itu iaitu 60. Okey, alright. So di sini kita kena tahu hasil darab oh, jisim Sofia. Okey. Sofia yang ini, ini Sofia. Okey, hasil Sofia. Hasil darab dengan abangnya. Jadi abang kat depan sini. Jadi sepatutnya dia tulis tu x Darab dengan X tolak 5. Okay, ini umur abang dia, umur dia sama dengan 60 sepatutnya. Tapi dia pindahkan. Ha, bagi X sini, bagi X sini. Ha, dapatlah bentuk ini. Sama lah. Jadi ini pun betul juga. Mm -hmm. Jadi kalau ini betul, ini betul, ini betul, ini betul, dah tinggal inilah. Eh, tak betul. Sebab apa tak betul? Kita uh, eh, orang ada maklumat di sini yang, yang tak boleh dibuat nanti. Okey, alright. Okey, ini soalan nombor dua. Okey, Tengok pula soalan nombor tiga. Okey, kali ini saya nak cuba dulu. Eh. So, saya cuba tanya anak-anak murid semua. Okey, soalan nombor tiga. Tuliskan X tolak 4 kuasa 2 sama 12 dalam bentuk am. Soalan ini tak begini sahaja. Okey. So, saya tanya lagi sekali anak-anak murid kita. Kalaulah ini soalan objektif, agak-agak kamulah, apakah strategi yang kamu akan gunakan? Siapa nak cuba? Bagi pandangan lah, bagi pandangan. Okey, bagaimana untuk menjawab soalan ini? Ada nak cuba-cuba bagi pandangan? Okey kalau ini soalan cikgu saya akan buat begini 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 atas saya cuba nak share jawapan gitu. Okey. Okey, kelunyalah bentuk am. Kita, kita ada tiga ada banyak jawapan ni. Hmm. Ah ha, yang satu. Cikgu nak pilih siapa tu cikgu? Boleh bantu kita pada hari ini? Ha, kita bagi peluanglah siapa-siapa nak cuba dulu. Ah ha, boleh angkat ha. tangan, cepat. <tuk> Selesaikan, tuliskan x tolak 4 kuasa 2. Okey. Okay, okay, kita right. ada ada Adalia nak Lia. cuba. Okey, ada Lia cubakan. kena kembangkan. Okey, alright. Okey, Adelia kita kena kembangkan sebab dia nampak sini adanya x tolong 4 kuasa 2. Okey, pandai. Tapi untuk kita menjimatkan masa ada dia. Ha, dan murid-murid semua ya. Untuk menjimatkan masa, kita harus harus smart. Okey, jadi negatif 4 itu, okey, bila kita kuasa 2 kan akan dapat positif 16. Itu kita nak cepatkan jawapan kita. Okey. Kemudian sama dengan sebelah kanan tadi 12. Okey, Kemudian kita pindahkan ke sebelah kanan, sebelah kiri, sorry, sebelah kiri akan jadi 16 tolak 12. 15. Akan jadi 4. Okey. Jadi kita tak perlu nak kira semua sekali. Okey, kita kena smart, kena smart, bijak okey untuk mempercepatkan. Kerana kertas satu ini, setiap satu soalan jangan lebih daripada 3 minit. Kalau lebih ni apa jadi? Risiko tidak cukup masa. Okey. Jadi isi kelunya lah. Nombor di hujungnya mesti 4. So ini dah memang salah lah. Ini dah memang salah tinggal dua lagi. Ha, cuma kat sini kena berhati-hati dengan simbol. Okey, simbol jadi 16 tolak 12 akan jadi negatif 4. Empat. Ini jawapan yang C tu lah. Ada pelajar tersilap buat, dia pindah ke sini, dia fikir ini positif, dia pun buat positif juga. Ha, jadi 28 sini. Ha, itu jangan pilih jawapan B tu. Okey. Ha, so kena hati kat situ. Jadi murid-murid semua okey di studio, okey di Google Meet, di luar sana uh -huh. kena ingat betul-betul tentang topik ini. Okey. Jadi ni kalau, kalau kita buat betul-betul kalau kita buat kimia betul-betul beginilah. Tapi kita saja tadi cara memantaskan jawapan kita. Okey. Ria dan juga anak-anak murid semua, okey. Sedikit saya nak kongsi hari inilah. Okey. Tentang ini. Isu ni ya. Ramai cikgu-cikgu di sekolah mengajar cara gunakan kalkulator. Okey. Cari jawapan guna kalkulator dengan kalkulator. Sebenarnya kalkulator inilah hanya untuk semak jawapan saja. Okey. Jadi saya kongsi kat sini, okey anak-anak semua pun dah tahu, okey. Pertama kali saya dapat bentuk am. Okey Yang kedua kali ialah kita tahu A itu merujuk pada apa B itu apa dan C itu apa kemudian kita gunakan kereta ah ha, kan kita tak kisah Casio, ke olympia ke apa tak kisah tak kisah Okay, pastikan kita tekan mod 3 kali eqn nombor 1 dan pastikan tekan cari anonim ni tekan sebelah kanan cari perkataan degree dan masukkan nombor 2 kemudian masukkan nilai ikullah so, kereta akan minta A B dan C okey masukkan dan kereta akan bagi kan kereta akan bagi jawapan dahulu jadi hmm. untuk step markah kita, pertama sekali ialah bentuk am, yang kedua ialah bentuk kurungan. Okey, bentuk kurungan. Okey, jawapan ini di hujung sekali ya. Alright. Dan sebelum jawapan tersebut, letaklah kurungan. Ah, letak kurungan kat situ. Okey. Alright. Dan ingat, kalau jawapan negatif, kurungan mesti jadi positif. Kalau jawapan positif, kurungan mesti negatif. Hmm. Okey. Dan inilah step yang kita kena buat. Satu, dua dan tiga. Okey, ada pelajar yang buat dia letak ini dekat atas. Ini tak di bawah. Dah rugi. Hilang markah dua. Okey. Jadi semua murid, murid semua, berhati-hati semasa menjawab kerana topik ini adalah topik yang sangat menarik dan sangat mudah untuk kita dapat markah dalam exam sama ada sekolah, jika sekolah, trial ataupun SPM. Okey. Okey. Alright. Baiklah cikgu, dah mungkin kita dah sampai ke penghujung ni, boleh cikgu bagi rumusan untuk sesi pembelajaran kita pada hari ini cikgu? Okey. Yang pertama sekali ya, saya nak bagi tahu murid kena tahu. Uh -huh. Okey, murid kena tahu ya tentang bagaimana untuk menentukan satu persamaan itu adalah kuadratik ataupun bukan. Kuasanya dua. Okey, positif. Yang kedua adalah tulis pertama itu dalam bentuk am. Mesti tulis dalam bentuk am. Yang ketiga adalah buat pemfaktoran. Ada dua kurungan itu. Wajib penting dan yang keempatlah tulislah jawapan akhir itu. Okey, pastikan jangan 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 lupa tentang simbol positif negatif. Ha, ini ingatan saya. Okey, baiklah. Itulah dia. Hari ini kita dah pun belajar matematik untuk sukses SPM 2022 yang pastinya murid-murid sudah pun menguasai hari ini, Cikgu. Teknik untuk menjawab bahagian A, bahagian B dan juga kertas satu objektif. Terima kasih, Cikgu Azman. Sama -sama. Dan ingat pesan Cikgu, matematik tu kacang Kaca. je. Kita jumpa lagi untuk episod akan datang terus bersama kami dalam Didik TV KPM. Assalamualaikum, bye-bye.